Saya memang amat berminatlah apabila perbahasan mengenai rang undang-undang ini dan juga khususnya mengenai persoalan berkaitan dengan pemandu-pemandu teksi kita lah dalam negara ini, terutamanya di ibu negara ini. Pada pandangan saya lah, kita pihak kerajaan terutamanya tidak perlu, kalau tak kasar perkataan saya, berdolak-dalik mengenai kedudukan ataupun keadaan perkhidmatan teksi dalam negara kita ini apabila terlaksananya rang undang-undang ini ataupun akta akan menjadi akta yang melibatkan perkhidmatan Grab dan juga Uber ini. Kerana kita melihat sekarang ini, kalau kerajaan memang berminat untuk memperkenalkan perkhidmatan baru ini, walaupun perkhidmatannya sudah beberapa bulan dah berjalan, undang-undang belum ada lagi, sepatutnya tak boleh begitulah. Tapi kita tidak nampak langkah yang jelas, walaupun ada disebut oleh si Buti tadi, kerajaan bagi tayar, kerajaan bagi itu sikit-sikit, tapi itu bagi saya lah, tidak, masih belum mencukupi untuk menampakkan kerajaan memberikan pembelaan yang sepatutnya kepada pemandu teksi. Bayangkan Yang Berhormat, bila saya sendiri dan juga mungkin rakan-rakan lain kita bercakap dengan pemandu teksi, mereka memberitahu bagaimana beratus-ratus teksi telah dikembalikan kepada syarikat-syarikat pengusaha teksi ini kerana mereka tidak mampu untuk membayar sewa-sewa tiap-tiap hari. Kalau blue teksi itu 100 satu hari. Bila sebelah petang kadang-kadang kita tanya berapa abang dapat? Baru dapat RM50. Tak dapat lagi untuk bayar sewa harian pun. Jadi saya tidak menentang apa yang nak dibuat ni, mungkin ada baiknya dari segi kebaikannya, tetapi apakah langkah yang telah dibuat ataupun akan dibuat oleh kerajaan bagi membela perkhidmatan teksi ini yang memang ianya sudah menjadi suatu pekerjaan sara hidup kepada sebahagian besar rakyat dalam negara kita. Mohon pandangan Yang Berhormat. Terima kasih.